Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam uh, reformasi, salam sejahtera kepada semua kawan-kawan uh, rakan-rakan yang uh, berkesempatan uh, di Facebook saya pada ketika ini. Uh, agak lewat, minta maaf. Sebelum tu nak test suara. Ah uh, okey. Okey, Saudul Ahmad Nasir Muda. Okey ya, eh? suara okey ya. Eh? Ada gangguan tak suara? Ataupun ada bunyi cengkerik. Kadang-kadang ada bunyi cengkerik kan. Alpha, Alpha, Z, Zai Zainuddin. Uh, Amir Faisal, Asma Joy Kim, Zack Barudin, Zai uh, Mat Kilau. Kalai Atimolam, Zainuddin Mat Kiram, Tam, Tam Tek. Uh, Jed Harrison, Jeffrey Chan, Rosli Rahman, Barudin Saleh, Zazali Sapi'i, Sahridan Harun, Samsudin Ahmad, Baharudin Saleh macam tu ya Zazali Safi'i Syaridan Harun ok uh, salam informasi dari Sabah Hadidija terima kasih banyak lawan atau tak lawan dari Slim River itu daripada Asma Jochim clear kata Jet Harrison salam informasi dari cabang Langkawi Gunak Sigaran uh, terima kasih jauh sana di Langkawi sana ya uh, tempat hadir. <laughs> Okey, suara so okey kata Nasir Muda. Hmm, Eli Putra. Uh, yang sudi-sudi, tolonglah share-sharekan sikit ya, uh, bersama kawan kita. Salam tuan. Jasni Ahmad Tajuddin. Uh, guna suara okey. Hmm. Habibah Hashim. Rosli uh, Rusli Lubawi. Cikta Sofian. Uh, kita ada juga... Siapa lagi tu? Abdullah Dol. Udin Nasaruddin. Kita ada Norazila Itam. Modul, Modul. Ha. Okey. Hmm. Assalamualaikum dari IMK Setiawangsa, Habibah Hashim. Oh, IMK Setiawangsa ya. Suara okey bang kata Amir Faisal. Salam reformasi lawan tak lawan Muhammad Saleh dan Hanifah. Zak Baharudin, salam katanya. Waalaikumsalam kepada semua yang memberi salam. Uh, dari Kajang juga Abdullah Dol ha. ini anak kepada Samsing Kampung Dusun. <Sarib> Syarif Dol, Okey ya. Ah, uh, Ridwan Wan, Tun Arman, Habibah Hashim, uh, Kelvin Orvili, uh, Zack N Impiana Niaga, Lizam Syah Alias juga. Rofi Rofi tetap semangat katanya ya. Eri Putra clear katanya. Muhammad Arshad, uh, Muhammad Arshad, Muhammad um Yusof, PRU dah dekat ni katanya. Ha <Susur> Ramli Zulkifli. Okey, terima kasih. Uh, yang mungkin tak sempat saya baca kat sini. Eh. Ya. Saleh juga. Kita ada Yusni Nizam Idris. Roni Goh. Ya. Kelvin. Uh... Rohaini Umat Yusuf. Lawan tak lawan katanya. Eli Putra. Rosdi Mamat. Assalamualaikum. Selamat malam. Salam perjuangan. Lawan tak lawan katanya. ya. Uh, semangat dengan kawan kita ni. Azlan Jafar harap presiden lebih berhati-hati. Setu Agung jangan suka hati buat keputusan. Uh, ni Azlan Jaafar Taufiq Halim Juga bersama kita uh, Amir Faisal Nor Nilam Assalamualaikum Cik Din Katanya lawan tak lawan Waalaikumsalam uh, Nor Nilam Ini rakan kita ya, Yang setia uh, Selalu bersama dengan kita uh, Kita juga ada uh, Siapa lagi tu Anuradin Terengganu uh, Selamat datang Anuradin Mabakri Semangat live Malam ni bro <tulah> uh, Nor Din terkenal. Assalamualaikum Tuan Katanya Waalaikumsalam Okey eh uh, laju dekat skrin saya ni uh, tak sempat saya nak baca mungkin ada yang uh, tak sempat saya nak baca terima kasih banyak ya yang sempat singgah-singgah uh, jenguk jenguk di uh, Facebook saya uh, mungkin dah agak lewat ya Zaik Barudin, Zanudin, Mat Kilau pun ada ni uh, pahlawan Mat Kilau kita uh, Sri Lan uh, SRY ya yeah. uh, Malik Rahman juga Andrew Chan salam bro katanya C4 kita menang ha. ok uh, Ja Legend uh, dekat ya Ja Legend ni uh, daripada rumah saya Okay, uh, Taufik Halim Ridwan Wan Okay, kita topik kita simple uh, kita simple lah untuk hari ni ya yeah, untuk malam ni uh, masih lagi berkaitan dengan isu yang hangat uh, di Uh, dimainkan di media-media uh, masa, terutamanya di media kerajaan lah. Yeah. Uh, sambil baring di katil, sambil mendengar live. Uh, sekejap lagi mau tidur, kata Alain Jafar. Okey, uh, layan-layan dulu ya. Nanti sampailah terlena anda. Okey, Karim Koro Andawai. Salam masih daripada Kulai. Yeah. Anak Anaki, salam lawan tak lawan. Bring back Rafizi Ramli. Itu dia, daripada Anak Araki. Ini Kuantan ni ya. Betul ya, Anak Anaki ya. Okey. Uh, sebelum saya terlupa, saya nak bagi tahu yang ada uh, kerakan kita yang berada di uh, Kuantan terutamanya di sekitar Kuantan, Idra Mahkota, di Paya Besar, di Pekan, ya, di Maran yang berhampiran lah. Ya. Uh, jangan lupa pada 20 hari bulan Mac, uh, 20 hari bulan lagi tu, hari Sabtu ni, ya, 20 hari bulan Mac, uh, pelancaran gerak 98 peringkat negeri Pahang uh, akan diadakan. Ya, sebenarnya kita dah Uh, daripada bulan 10 tahun lepas lagi, kita nak uh, buat ya, pelancaran gerak sempapan Negeri Pahang. Tetapi, uh, oleh kerana PKP, uh, ya, yang kejap boleh, kejap tak boleh, kejap boleh, kejap tak boleh, kita tangguhkan. Uh, sehinggalah sekarang ini, kita tetapkan pada uh, 20 Mac, uh, pada hari Sabtu ini. Ya, kita adakan pelancaran gerak bagi peringkat uh, Negeri Pahang yang akan, ada, akan diadakan di uh, di, di prayer cafe. Kampung Seri Cempaka Jalan Pantai Sepat ya, Di bawah Dun Tanjung Lumpur uh, Kuantan Jadi bagi anda yang berada berhampiran dengan uh, Kuantan Dan Idama Mahkota di Pekan ya, uh, Dan juga di Maran, Paya Besar Dijemputlah ya, Untuk bersama-sama walaupun uh, Kehadirannya memang terhad ya, Tetapi kita anggarkan bahawa Dengan kehadiran tuan-tuan Saya rasa boleh lagi uh, menampung program kita pada hari Sabtu ini jam 8.30 malam ya. Uh, saya uh, dan juga uh, pengurusi gerak kebangsaan Saudara Izzah Makno akan berada di uh, Kampung Seri Capaka Jalan Pantai Sepat Kuantan. Jadi di sempat ini saya jemputlah rakan-rakan yang berantiran termasuk juga di uh, sepadan kita di Kemaman Terengganu ya. Nah yang dekat-dekat ni yang cukai uh, bolehlah sama kita datang untuk mendengar uh, info-info politik semasa. Ha, sekarang ini semakin lama, semakin hangat politik semasa kita. Okey, Dr. Sidi kata, kepada pejuang reformasi, ayuh mari kita ajar kepada pengkhianat-pengkhianat rakyat. Rah Rahim Pudin, Mak Syarif, salam reformasi. Audio terbaik, kata Rahim Pudin. Guna sigaran, harap kali ini tidak ada, harap kali ini tidak ada etika. Mama, dewa. <laughs> Dengarlah surat Kak Umbi. Okay. Hero Kampung, walaupun saya bukan penyokong PKR atau PH, saya hormat dengan cara Tuhan mengatakan bicara sentiasa bersedahan Okay. Terima kasih Hero Kampung. Kadang-kadang terlajak juga lah Hero Kampung. Ya. Kita manusia biasa. Dan bila bercakap, ada masanya kita terlajak. Ya. Biar terlajak bicara. Jangan sampai kita menjadi pengkhianat kepada Bandar mandat rakyat. Itu yang penting. Kata-kata, ya. kalau kita terlajak, kata-kata boleh kita tarik, boleh kita minta maaf. Ya. Uh, tapi kalau kita mengkhianati mandat rakyat, selagi kita tidak kembalikan mandat rakyat, tadi itulah kita uh, menanggung ya, uh, menanggung dosa-dosa kita uh, di dalam uh, mandat yang diberikan oleh rakyat. Okey. Uh, Tahniah gerak reformasi Siam Malam Pahang. Okey, Gunasi Gadan, Aman Syauki, terima kasih banyak kerana sempat bersama kita Zaid Baharudin ya. Yeah. Uh, Omar Ma'arif, Zainal Arifin, uh, PH Perantau Holidays, banyak. Uh, tak sempat nak baca ni Cik Ta Sofian juga Seman Sudin haa, ni. Ni semua kawan-kawan kita. Shan, Hasan, Arop Bang Clear katanya. Zulkifli Malik salam reformasi. Cik Wan lama tak bersiaran. Ha, memang lama sungguh tak bersiaran agak sibuk. Hari ni pun tadi uh, petang tadi kita ada dua program di kawasan Pekan Sungai Lembing ya. Uh, bersama dengan ADUN Semambu, YB uh, Cincong, menziarahi perpustakaan uh, yang bersejarah uh, di Pekan Sungai Lembing. Kemudian kita ada uh, menyumbangkan bantuan ya daripada NGO kepada beberapa penduduk di Pekan Sungai Lembing, Kemudian sebelah petangnya kita ada program bersama dengan uh, Sri Kandi uh, Sri Kandi ya uh, wanita keadilan Paya Besar. Uh, yang mengedarkan bunga-bunga kepada wanita-wanita di sekitar uh, Pekan Taman Tas. Itu dah antara program pada hari inilah memang agak sibuk. Ya. Apatah lagi kita Paya Besar menjelang uh, Masyarakat Agung Tahunan Cabang uh, di Paya Besar akan ada kepada 4 April ini. Uh, jadi banyaklah kerja-kerja apatah lagi bagi saya di cabang Paya Besar ini. Baru saja uh, bertukar pejabat. Jadi banyaklah urusan-urusan ya. Uh, kemas kini kan pejabat yang masih lagi tak selesai. Okey, Muhammad Azrul petaling Jaya Clear katanya. Rozi Yop juga bersama kita Azizi Ayob, ya Rosdi Mamat kepada pengkhianat ingat kami takkan lupa apa kamu dah buat memang mencabar kesabaran kami itulah sebabnya saya katakan bahawa rupanya dalam politik pun memerlukan uh, kesabaran ya lebih, -lebih lagi uh, ketahanan mental kita ya uh, saya sebagai bekas tentera sudah uh, uh, biasa dengan uh, mental ya, ketahanan mental kita telah pun dilatih dengan ketahanan uh, mental fizikal dan sebagainya lah. Jadi bila masuk dalam politik sikit sebanyak kita juga perlukan kekuatan mental kita. Lebih-lebih lebih-lebih lagi kekuatan kerohanian kita ya. Kalau kita tidak ada kekuatan mental, tidak ada kekuatan kerohanian, maka kita jadilah ya seorang ahli politik yang tidak tentu, tidak ada prinsip, mudah ditekan ya, mudah diugut dan sebagainya. Uh, semuanya bermula daripada kekuatan kerohanian diri kita, dalaman kita dan juga kekuatan mental kita. Sebab itu jangan pelik kalau kita lihat Dato' Seri Anwar Ibrahim ini ya, uh, sebagai guru kita di uh, dalam politik terutamanya uh, pejuang-pejuang reformasi. Beliau bagaimana tekan sekalipun ya, diugut, ditekan, dicemoh, difitnah, diaibkan. Saya rasa tidak ada dalam Malaysia ini dalam sejarah negara kita semenjak daripada sebelum merdeka sampailah selepas merdeka tidak ada lagi pemimpin politik yang begitu hebat mendapat tekanan seperti mana yang berlaku kepada datuk Seri ana ibrahim kenapa beliau boleh bertahan ya walaupun beliau sentiasa dizalimi dianai sampai ke peringkat usianya ya beliau muda sampai ke uh, peringkat dah berumur pun ya beliau masih mampu lagi berdiri kuat, berdiri kukuh dan sebagainya, masih lagi istiqamah dengan perjuangan, tidak pernah rasa kecewa, tidak pernah rasa mengeluh dan uh, bagi beliau ya, uh, untuk mencapai sesuatu kejayaan itu, apatah lagi untuk membawa kebenaran itu tidaklah mudah kecuali kita kena lalui uh, beberapa ujian ya. Dan kadang-kadang ujian ini datang daripada luar, kadang-kadang juga ujian itu datang daripada dalam, uh, dalam parti itu sendiri. Masalah yang paling besar... Bila ujian dan dugaan itu... Datangnya daripada parti kita sendiri... Daripada rumah kita sendiri ya... Kalau berlaku di luar... Mungkin kita boleh tanganinya... Dengan baik... Tetapi bila berlaku... Di uh, dalam rumah tangga kita... Ianya perlukan kebijaksanaan... Dan juga... Kesabaran... Okay... Mizi Razak... Semenyih follow... Okay... Terima kasih banyak... Amir Faisal... Harga katak mahal sekarang... Okey. <laughs> okay... Uh, sebab itu saya katakan... Uh, kekuatan mental kita dalam saat-saat begini dalam saat-saat parti kita ditekan begini dan kita lihat bagaimana beberapa pemimpin kita yang kita angkat ya yang kita harapkan untuk membawa suara rakyat mereka sendiri pun tidak ada kekuatan mental ya jauh sekali dengan kekuatan keranian ya mereka mudah mengalah mereka mudah untuk diugut mereka mudah untuk ditekan kenapa semua ini berlaku kerana kelemahan diri Uh, pemimpin itu sendiri sebab apa? bagaimana mereka uh, boleh memiliki kerohanian yang baik ya, yang mulia uh, sedangkan uh, mereka juga terdedah dengan ujian-ujian yang berada uh, di hadapan mereka, kadang-kadang ada orang ni mereka boleh tahan bila mereka berada dalam kesusahan, ya. sebab tu kita jadi pemangkang dulu, terutama di era-era reformasi, ramai yang sanggup berkorban ya Ramai yang sanggup berkorban tenaga, berkorban masa dan juga berkorban wang ringgit ya untuk berjuang terutamanya di era reformasi, di era kesukaran ya. Bagitulah seterusnya. Ya sebelum kita mencapai kejayaan pada PRU yang ke-14 ya, ramai yang sanggup mengorbankan di tenaga, masa ya yang menjerit laungan reformasi dengan begitu lantang sekali ya. Tetapi bila kita diuji ya dengan agak sedikit kesenangan abila kita berjaya menjadi kerajaan walaupun itu bukan kerajaan reformasi yang sebenarnya ya tetapi ianya lahir daripada pejuang-pejuang uh, reformasi daripada gerak kerja-gerak kerja ya parti yang melaungkan reformasi maka kita menang pada PRU yang 14 yang lalu cuma kita tidak dipimpin oleh orang yang berjiwa reformasi bermakna uh, kita tidak mendapat kerajaan yang sebenar-benarnya Ya sebenarnya kerajaan yang ingin melaksanakan reformasi kerana kita meletakkan seorang pemimpin yang bukan sahaja tidak melaksanakan reformasi bahkan pemimpin ini adalah seorang pemimpin yang anti kepada reformasi ya, ini kesilapan kita dan kita harus akui dan inilah ya, mungkin orang kata uh, pembalasan kifarah yang kita terima bila kita jatuh kembali menjadi pembangkang sekarang ini kerana kita meletakkan seseorang tokoh yang anti reformasi untuk melaksanakan reformasi tetapi tidak boleh kita persalahkan sesiapa kerana kita manusia ya kita cuma boleh mengharap kita cuma boleh melihat kepada zahirnya kita menyangkakan bahawa seseorang yang telah pun berpuluh tahun menjadi diktator yang ingin kembali bersama kita berjuang bersama kita kita merasakan sudah sampai masanya untuk beliau berubah Ya, tetapi malangnya ya, kemungkinan telah ditakdirkan beliau akan menjadi diktator dan menjadi seorang yang musuh kepada reformasi sehingga ke penghujung hayatnya ya. ha, sebab itulah kita mendapat kifarahnya dan kita sama-sama akur ha, kita harus terima bahawa ini mungkin salah satu pengajaran bagi kita di mana kita hendaklah meletakkan seseorang itu kena dengan tempatnya ya. dan kali ini ya, saya percaya kali ini di bawah perkataan harapan yang ada kali ini ya perkataan harapan yang mesti menolak orang-orang yang uh, anti kepada reformasi ya menolak orang-orang yang anti kepada reformasi menolak mereka-mereka yang jelas mengkhianati amanah yang diberikan oleh rakyat ya sepanjang 22 bulan kita menjadi kerajaan maka kita tidak perlu lagi ya mengheret ataupun membawa orang-orang seperti ini berada di dalam Pakatan Harapan. Sekiranya kita mahu ya, dalam PRU yang ke-15 akan datang, sebuah kerajaan yang benar-benar melaksanakan agenda reformasi. Ya. Jadi, tidak ada orang lain lagi yang boleh kita harapkan untuk melaksanakan agenda ini kecuali seorang yang kita kenali sebagai pengasas kepada kebangkitan reformasi itu sendiri iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Selagi beliau tidak kita tabalkan menjadi Perdana Menteri, ya, saya percaya bahawa reformasi tidak akan mampu dilaksanakan. Di saat-saat ini, kita diuji dengan beberapa pimpinan yang tidak tahan ya, dugaan dan juga ujian di mana mereka telah pun mengkhianati parti dan juga mengkhianati mandat rakyat. Ya. Uh, Dua-tiga orang sekarang ini daripada keadilan telah pun melompat keluar ya ada orang mengatakan eh adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak merasa resah dan gelisah dengan apa yang berlaku tapi kalau kita lihat sekarang ini ya wajah Datuk Seri Anwar Ibrahim beliau sentiasa tenang ya beliau sentiasa mengeluarkan ingatan kepada seluruh pimpinan dan juga ahli-ahli supaya istiqamah dengan perju perjuangan ya bertahan dengan perjuangan tetapi apakah daya mana mungkin orang yang terbabit dengan salah laku ataupun terbabit dengan perkara-perkara yang uh, bercanggah dengan reformasi, mereka mampu bertahan apabila mereka diuji. Ya? Sebab itu saya katakan, orang yang keluar dari parti ini, kalau kita lihat satu persatu, bermula daripada langkah syaratan, ya? orang yang mengenati kita, kesemuanya orang yang kita tahu latar belakang mereka, sejarah mereka, ya? keikhlasan mereka dalam parti, tindak tanduk mereka selama ini dalam parti. Ibn Azmin Ali, Zuraida dan rakan-rakan dia -rakan yang lain. Ya. Ini orang yang sepatut yang sepatutnya tidak berada dalam parti yang yang asasnya adalah reformasi. Ya. Sebab itu mereka keluar. Ya. Mereka tidak sanggup untuk menunggu lama ya untuk melihat reformasi itu dilaksanakan di negara ini. Ya, mereka tahu ya mereka tahu bahawa mereka mudah mendapat jawatan dan kedudukan dengan lebih cepat tanpa menunggu ya, reformasi itu uh, diwujudkan dalam negara kita. Sebab itu, mereka melompat kerana mereka ingin kekalkan kedudukan mereka dan mereka mengharapkan agar mereka mampu ya, uh, untuk uh, melahirkan sebuah kerajaan yang mendapat sokongan rakyat ya, dan menjatuhkan perkataan harapan atau mengkuburkan terus perkataan harapan. Ya. Tapi malangnya, jiwa reformasi pejuang-pejuang reformasi ini ya tidak boleh ya mereka pinggirkan kerana roh reformasi itu berada di peringkat akar umbinya ya roh reformasi itu bukan berada di dalam uh, hati sendi pemimpin-pemimpin saja tetapi kekuatan kita terutamanya kekuatan Parti Keadilan ini adalah kerana Parti Keadilan ini mempunyai akar umbi yang pegang teguh kepada aduh reformasi itu sendiri. Sebab itu kalau kita lihat berapa ramai pun selama ini, sebelum ini pimpinan-pimpinan yang keluar parti. Dulu lagi kita pernah uh, alami sejarah di mana kita keadilan ini hanya tinggal satu ahli parlimen saja iaitu Datuk Seri Wan Azizah ketika itu di Permatang Pau. Yang lain kalah dalam peraya, ada yang belot, ya, ada yang keluar parti, ada yang melompat parti, tinggallah Kak Wan seorang saja di parlimen. Pada ketika itu ramai yang meramalkan inilah saat atau bermulanya kehancuran parti keadilan. Ya? Ketika Kak Wan tinggal seorang diri. Dato' Seri Anwar Ibrahim berada dalam penjara. Kak Wan seorang diri berada di parlimen. Mewakili parti keadilan rakyat. Ya? Tetapi Alhamdulillah kerana keadilan mempunyai akar umbi ya, yang setia istiqamah dengan perjuangan yang tidak memandang kekebendaan jawatan dan sebagainya maka parti keadilan terus dapat dipertahankan dan ianya semakin mendapat sambutan sehinggalah pada hari ini. Kita bukan saja kehilangan uh, apa ni, uh, timbalan presiden, kita pernah kehilangan timbalan presiden saudara Muzaffar, ya, saudara Dr. Muzaffar pun keluar parti. Ramai ya, naik, naik presiden yang keluar parti, bukan setakat keluar menentang kita kemudiannya. Tetapi parti keadilan ini terus bertahan dan terus bertahan ya, Walaupun Anwar Ibrahim itu dipenjarakan, namun akar umbi ya, di setiap pelusuk negara ini terus membawa obor reformasi. Ya. Sebab itulah uh, sehingga hari ini, ya, walaupun kita dah pernah jadi kerajaan dan kita kembali dikenati dan akhirnya kita sekarang ini menjadi pembangkang, ya, tetapi tidak sedikit pun berjaya menggoyahkan ya para-para penyokong ahli-ahli utamanya ahli-ahli keadilan ya melompat mereka sebut saja siapa yang melompat baru Bia, baru bian sebelum ini ya kemudian kita ada Lerieseng ya Larry, Dato' YB Larry dan uh, daripada Tererau uh, juga kita ada uh, yang terbaru Xavier ya mereka melompat tapi berapa orang berapa keratkah orang yang dibawa oleh mereka untuk keluar bersama-sama dengan mereka. Tidak ada. Tidak ada. Ya, bermakna mereka yang yang mengundi ya ahli-ahli parlimen ini yang pak ini mereka yang mengundi ini bukan kerana individu mereka mengundinya adalah kerana parti adalah kerana semangat reformasi yang dibawa sebab itu bila individu ini kianat tidak ada sesiapa pun yang ingin bersama dengan mereka termasuk juga Azmin Ali ya ha, beliau cuba untuk test market, ya, apabila menubuhkan satu NGO yang dipanggil apa tu, uh, community apa entah, ya, uh, konon-kononnya untuk mendapatkan uh, sokongan, ya, bersama NGO-nya. Kalau ramai yang bersama, uh, mungkin Azmin Ali akan menubuhkan parti baru, ya, parti baru, konon-kononnya untuk menggantikan parti keadilan di mana beliau akan menjadi presiden. Tetapi bila beliau tubuhkan NGO-nya, ya, NGO pemuda harapan lah ya pemuda apa tak tahu lah ya komuniti macam-macam ya ha, tidak mendapat sambutan ya tidak mendapat sambutan akhirnya Azmin Ali daripada timbalan presiden dalam parti keadilan akhirnya tidak ada jawatan ya di dalam parti bersatu terpaksa melutut dengan parti bersatu untuk meneruskan ya politiknya itu pun masih lagi tidak mendapat Pengaruh yang besar, ya betul betul kerajaan Perikatan Nasional ini, ya yang memerintah sekarang ini betul betul bergantung nyawanya dengan parti yang lain, ya bila masa saja kalau Amno ada keberanian, Amno di, menarik diri dari memberikan sokongan seterusnya kepada Perikatan Nasional maka tumbanglah kerajaan Muhyiddin, ya dan Muhyiddin tidak jadi perdana menteri, Azmin Ali juga tidak lagi menjadi uh, menteri, ya betul-betul mereka sekarang ini bergantung kepada sokongan AMNO. Sebab itu mereka pun tahu bahawa AMNO pada bila masa sahaja akan lari, maka mereka membuat persiapan dengan cara mendapatkan beberapa orang beberapa orang ahli, ahli parlimen daripada keadilan. Di dalam keadilan ini, ya, di dalam keadaan ini rupa-rupanya ada juga yang tidak bersih. Ya. Kita ah, mengharapkan bahawa parti keadilan parti reformasi ini sudah pastilah pimpinan-pimpinan mereka ini adalah orang yang betul-betul membawa semangat reformasi ya yang memusuhi rasuah penyelewengan salah laku dan sebagainya tetapi alhamdulillah ya Tuhan tunjukkan kepada kita bahawa parti keadilan ini masih lagi belum dibersihkan dengan sebersih-bersihnya daripada perasuah daripada orang-orang yang melakukan uh, salah uh, guna kuasa dan sebagainya ya. Oleh sebab itu, mereka-mereka yang keluar ini Adalah mereka-mereka yang mempunyai masalah Untuk melindungi ya, kesilapan mereka, kesalahan mereka, mereka menuding jari kepada Dato Seri Anwar Ibrahim. Ya, sekonon-kononnya so, mereka keluar parti adalah kerana ya, kepimpinan Dato Seri Anwar Ibrahim. Ya. Tetapi rakyat bukan bodoh ya, untuk ditipu. Ya. Mengapa mereka keluar setelah adanya siasatan SPRM terhadap pegawai-pegawai mereka? Ya, bila pegawai mereka ditahan, disiasat, ya, di-lockout sampai 10 hari, tekanan diberikan kepada pegawai mereka, sehingga sebanyak ya, tekanan juga diberikan kepada mereka, maka barulah mereka mengumumkan untuk keluar daripada parti. Kemudian bila keluar, mereka salahkan Dato' Senyar Anwar Ibrahim. Keluar daripada parti konon-kononnya, ya konon-kononnya adalah kerana kepimpinan tidak bersetuju dengan kepimpinan Dato Seri Anwar Ibrahim tetapi mengapa selepas SPRM ya mengapa selepas SPRM menyiasat pegawainya mengapa selepas beliau dipanggil ya untuk siasatan dan sebagainya ini jelas menunjukkan bahawa sepanjang kita jadi kerajaan 22 bulan yang lalu rupa-rupanya dilampati kita itu sendiri pun tidak dibersihkan ya, daripada amalan-amalan yang tidak baik ini. Nak salahkan Datuk Sultan Ibrahim. Suatu kita kerajaan Anwar tidak memegang sebarang jawatan di dalam kabinet. Ya. Ketika itu adalah Perdana Menterinya Mahathir Mohamad. Ya. Mengapa Mahathir Mohamad tidak membersihkan budaya ini? Suatu beliau berpeluang menjadi Perdana Menteri di bawah kerajaan Pakatan Harapan. Ramai yang tanya saya. Ya, kes Xavier contohnya. Webby Xavier Pegawainya disiasat Kes ini berlaku sewaktu bila? Sewaktu kerajaan Peratan Harapan memerintah Sewaktu Xavier menjadi menteri Kes ini berlaku Bukan kes ini berlaku berpuluh-puluh tahun yang lalu Ya Sewaktu beliau ada kuasa Dengan kuasa ini mengkaburi matanya Mengkaburi mata pegawai-pegawainya Kalau pegawainya sendiri yang melakukan kesalahan Beliau juga bertanggungjawab Sepatutnya beliau awasi atau boleh buat dia tidak tegas kepada pegawainya yang melakukan penyalahgunaan dan sebagainya. Tetapi bagaimana beliau nak berlaku tegas kalau beliau juga ada masalah? Ya? Berlaku ketika kerajaan perhatian harapan memerintah. Ini yang menjadi pelik. Ya? Bagaimana waktu kita memerintah, kita tidak berjaya ya, menjejaki perbuatan-perbuatan seperti ini. Sewaktu kita jadi kerajaan, ya, Perkara ini pernah dibangkitkan sendiri oleh Dato' Seri Anwar Ibrahim. Ketika itu Dato' Seri Anwar Ibrahim sebagai ahli parlimen biasa. Ketika itu kita menjadi kerajaan, Anwar selalu tegur. Kerajaan Pertahanan Harapan juga harus menyiasat beberapa menteri dan juga pemimpin-pemimpin di dalam Kerajaan Pertahanan Harapan yang ya, dilihat begitu bermewah-mewah. Selalu Dato' Seri Anwar Ibrahim tegur secara terbuka. Ya? Bersama dengan Parti Keadilan pun Dato' Seri Anwar Ibrahim tegur. Beliau tidak mahu melihat ada pemimpin dalam Parti Keadilan yang memegang jawatan suatu kita di kerajaan hidup bermewah-mewah. Menampakkan kemewahan yang luar biasa. Kawin anaknya ya, yang kita lihat tiap mau kalah dengan seperti mana perkahwinan anak Rosmah. Ini semua kita tahu. Dan apa yang disebut Dato' Seri Anwar Ibrahim itu betul-betul berlaku di bawah kerajaan Pakatan Harapan ya dan ini ditegur oleh datu seri onnor ibrahim tetapi tidak ada sasihatan ya saya masih ingat suatu kita jadi kerajaan satu seorang a -a, ketua cabang keadilan dibra ya telah dipecat oleh parti dengan begitu tegas ya kerana apa kerana adanya surat daripada SPRM yang mengatakan berlakunya amalan rasuah di dalam pemilihan parti. Ya, surat ini sampai kepada parti keadilan rakyat. Apa tindakan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Ketika itu kita jadi kerajaan. Apa tindakan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Tindakannya adalah memecat ketua cabang ini. Ya. Sedangkan ketua cabang itu adalah boleh dikatakan begitu hampir dengan beliau. Ya. Bukan tidak biasa. Begitu hampir. Boleh dikatakan rakannya. Orang lama juga dalam reformasi. Tetapi bila berlakunya rasuah dan perkara ini dibawa ke pengetahuan parti oleh pihak yang berkuasa, SPRM, maka Datuk Sunnah Ibrahim tidak kira sama ada ini kawan baik ataupun tidak, sama ada berjawatan besar dalam parti selaku ketua cabang atau tidak, maka tindakan tegas diambil oleh parti dengan memecatnya daripada parti. Selepas itu, apa tindakan? Sepatutnya bila parti telah dipecat, tindakan sepatutnya dilakukan adalah tindakan mendakwanya di mahkamah. Tetapi ini tidak berlaku. Ya, tidak ada pendakwaan. Sebab itu orang tanya kenapa parti pecat kerana amalan rasuah. Tetapi tidak dibawa ke mahkamah. Jadi orang menuding jari kepada kajian Perkataan Harapan. Kajian Perkataan Harapan Dewan Mahathir ketika itu melindungi orang-orang seperti ini. Apa lagi bukti yang mereka perlukan? Ini bukan tuduhan daripada parti ini adalah satu ya, satu bukti ataupun surat yang dikeluarkan oleh pihak yang bertanggungjawab SPRM. Dan berpandu kepada surat ini, parti mengambil tindakan memecat beliau. Tetapi sebab itu senyap. Sebab itu senyap. Sebab apa senyap? Sebab Mahathir ya, melantik orang yang mengetuai SPRM. Pesuruh jaya SPRM itu sendiri siapa? ya, daripada orang kalangan politik. Latifah Koya diangkat sebagai pusat jaya SPRM. Latifah Koya ini dikenali sebagai kumpulan kater. Semua tahu. Kumpulan kater. Yang selalu mengkritik Presiden. Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya. Mana mungkin Latifah Koya ada keberanian untuk menyiasat ketua cabang bera. Kerana ini ada satu kumpulan. Satu kumpulan kater ketika itu. Jadi ramai yang bertanya, kalau parti pecat kerana kesalahan rasuah, mengapa tindakan tidak dibawa sehingga ke peringkat mahkamah? Didakwa sama ada beliau lakukan atau tidak itu perkara lain, biar mahkamah yang tentukan. Tetapi tindakan parti itu betul kerana parti bertindak atas laporan yang dikemukakan oleh SPRM. Ya. Kalau SPRM tidak betul, sepatutnya Saudara Zakaria menyaman SPRM kerana mempunyai tenah beliau. Tapi ini tidak berlaku. Dan siasatan tidak diteruskan selepas itu. Sampailah ke hari ini bahkan orang ini telah pun diberikan jawatan sebagai pengurusi finas di dalam kerajaan Perikatan Nasional. Orang yang macam ini ya diberikan jawatan dalam kerajaan Perikatan Nasional. Orang yang macam Xavier ini ya diambil. Ha, Xavier ini keluar parti katanya belum menyertai mana, mana parti tetapi mengakui ya berikrar akan menyokong Perikatan Nasional. Dan ha, Muhyiddin juga mengalu-alukan Azmin Ali ya lebih-lebih lagi amat gembira kerana Xavier ini memanglah orang Azmin semua orang tahu ya semua Azmin inilah orang persalahkan selalu Datuk Seri Ibrahim kenapa tak pecat awal-awal, kenapa tak pecat awal-awal ya? Tapi kita tahu Wan Ibrahim ni jiwanya bukan tentang jiwa kita. Ya, dia bukan boleh kata pecat orang hanya kerana dengar cerita apa sebagainya. Ya, apabila Zabiah menyatakan bahawa mau kekal dalam parti, tidak mau bersama dengan pengkhianat, maka Anwar Ibrahim biarkan. Ya, tetapi apa yang Zabiah lakukan itu tidak diketahui oleh Anwar Ibrahim. Ya, salah lakunya, ya, apa yang adakah beliau melakukan penyelewengan dan sebagainya. Dan kalau beliau tidak melakukan salah laku, mengapa perlu takut dengan tekanan? Mengapa perlu keluar daripada parti? Ya, mengapa perlu keluar daripada parti? Kalau tidak setuju dengan Datuk Sunnah Ibrahim, mengapa tidak keluar daripada awal-awal selepas langkah syaratan? Ya, bersama dengan Azmin dan sebagainya. Kenapa setelah dikaitkan siasatan ke atas pegawainya, oleh SPRM kerana di soal siasat dan sebagainya kemungkinan ada tekanan-tekanan yang mungkin juga melibatkan dirinya maka keputusan beliau buat untuk keluar daripada parti ya tak payahlah kita nak sebut bahawa kaya keluar daripada parti kerana hilang kepercayaan kepada Dato' Suni ini alasan-alasan yang dulu yang biasa kita dengar apabila orang keluar parti hilang kepercayaan apabila keluar parti hilang kepercayaan kepada pimpinan-pimpinan ya Ha. Tapi, pengumuman keluar parti itu berlaku setelah adanya tekanan. Setelah adanya siasatan SPRM. Jadi ini menimbulkan tanda tanya kepada uh, rakyat. Ya. Apakah kerajaan PN ini adalah sebuah kerajaan yang akan mengutip sesiapa sahaja ya, yang ada salah laku asalkan dapat memperkuatkan kedudukan mereka. Daripada awal lagi kita lihat, daripada zaman kita perintah, Zaman uh, pakatan harapan Pemerintah kita lihat sendiri bagaimana amalan ya mengugut ya amalan pecah dan perintah mengugut ini dilakukan oleh Mahathir Muhammad sendiri. Ya di mana beliau nak menambah ramaikan ya menambah bilangan ahli parlimen dalam uh, parti bersatu. Suatu uh, Mahathir menjadi Perdana Menteri, Beliau kutip semua berapa orang pimpinan UMNO yang ada terlibat dalam beberapa skandal ya untuk menyertai parti bersatu untuk memperkuatkan parti bersatu ya termasuk daripada ahli parlimen daripada Melaka sekandinya wanita yang juga dikaitkan dengan kes menerima wang 1 NDB begitu juga dengan uh, Mustapa Muhammad Jeli ya juga disebut sebagai orang yang menerima duit 1 NDB dan beberapa orang lagi ya mereka ini menyertai bersatu ya dibawa oleh Tun Mahathir Mohamad sewaktu kita jadi kerajaan. Bagaimana kita nak mengharapkan kerajaan pantai harapan ini sebuah kerajaan yang mengamalkan reformasi dalam masa yang sama Perdana Menterinya mengutip orang-orang yang ada masalah seperti ini berada di dalam kerajaan. Berada di dalam parti bersama di dalam kerajaan pantai harapan. Sebab itulah apa yang Mahdi lakukan inilah juga yang dipraktikkan oleh Muhyiddin Yassin. Apatah lagi, Azmin Ali ya sebagai anak pada Mahathir Muhammad ya dikatakan sebagai anak angkat anak emas Mahathir Muhammad apa ilmu Mahathir Muhammad ini yang diamalkan oleh Azmin Ali ya ugut dan sebagainya ya untuk memperkuatkan kuasanya sekarang ini dalam kerajaan Perikatan Nasional jadi kita tak perlu bimbang ya bahkan ya bahkan kita sepatutnya berdoa setiap hari agar setiap masa SPRM tinjau satu persatu pimpinan-pimpinan keadilan ya yang pernah melakukan amalan rasuah penyalahgunaan waktu kita jadi kerajaan dahulu supaya SPRM kutip satu persatu agar dapat membantu kita membersihkan parti keadilan daripada pimpinan-pimpinan yang seperti ini tetapi harus kita ingatkan kepada SPRM sekiranya mereka bertanggungjawab untuk mengutip satu persatu Ahli-ahli parlimen, daripada parti keadilan ataupun daripada penggantah harapan mereka jangan sesekali meninggalkan ya siasatan kepada beberapa pimpinan daripada kerajaan yang bermentah sekarang ini kalau betul SPRM adalah satu badan yang bebas mereka harus melakukan penyiasatan juga kepada beberapa aduan dan juga beberapa kes yang juga aa, dilibatkan dengan beberapa pimpinan di dalam. Kerajaan yang merentah ini jika ini SPRM dapat lakukan maka rakyat akan selut akan tabik hormat kepada SPRM. Tetapi sekiranya ia hanya mensasarkan beberapa pimpinan-pimpinan dalam Pakatan harapan ya untuk ditekan ataupun diugut dan sebagainya bagi memperkuatkan kerajaan yang merentah maka kita rasakan bahawa kerajaan yang ada pada hari ini tidak ada bezanya kerajaan di bawah Tun Matun Mahathir Muhammad dulu ya sehinggalah Tun Dr Mahathir Muhammad menjadi Perdana Menteri kali kedua tidak ada bezanya maka sebab itulah reformasi itu tidak dapat kita lihat berlaku dalam negara kita sekarang ini jadi ada hikmahnya apabila beberapa pimpinan kanat ini telah dibawa keluar daripada parti kerana kita hendaklah bersedia daripada sekarang untuk membentuk sebuah kerajaan yang dipimpin oleh pemimpin-pemimpin yang tidak ada kes rasuah dan salah-salah besar ya, yang melibatkan ya, penyelewengan uh, harta negara, ya, penyelewengan rasuah dan sebagainya. Ya. Sebab isu yang ada pada pimpinan yang telah pengkeluar parti ini, sebelum ini kita tidak tahu siapa sangka Xavier ya, ada kes. Kita pun tak kata dia ada kes tetapi kalau tidak ada kes mengapa keluar daripada parti ya setelah SPRM menyiasat pegawainya ya mestilah ada masalah mestilah ada masalah yang dihadapi oleh pimpinan-pimpinan yang keluar daripada parti ini ya jadi alhamdulillah ya kita merasa bersyukur kerana kita tidak boleh nak menyelami sedalam lubuk hati setiap pimpinan yang ada dalam keadilan tetapi kalau ada pihak lain ya yang membantu kita ya, yang bantu kita mencari satu persatu mana-mana pimpinan dalam keadilan khususnya ya kita bersyukur kerana biarlah orang seperti ini keluar daripada parti keadilan kita parti keadilan mestilah ya mengutamakan kualiti bukannya kuantiti ya kita mengutamakan kualiti bukannya bilangan ataupun kuantiti. Biar sedikit pun ahli parlimen yang ada parti keadilan ya, tetapi yang sedikit ini adalah jiwa yang bersih, jiwa yang kental, jiwa yang menentang rasuah. Inilah yang diperlukan oleh rakyat. Tidak guna kita ada ramai ahli-ahli parlimen tetapi semuanya tarap pelacur politik yang boleh dijual beli sesuka hati dan pada bila-bila masa sahaja. Sekarang ini pelacur politik merata-rata kita dapat lihat ya yang berserban yang tak berserban pun ramai yang berserban pun ada semuanya nak menjadi peracun-peracun politik yang boleh dibeli pada bila-bila masa dalam keadaan pada keadaan bila-bila masa sahaja ya dengan harga yang begitu murah sekali ya mereka sanggup ya menjual maruah diri mereka mereka sanggup menjadi hina sepanjang hidup mereka mereka sanggup memalukan keluarga mereka. Mereka sanggup ya meninati uh, amanah ataupun harapan yang diberikan oleh rakyat. Apa lagi pimpinan ini mahukan? Ya. Seperti Dr Zubir, apa yang yang beliau mahukan daripada parti? Ya. Beliau telah pun uh, diangkat sebagai pemimpin di kawasan, kemudian beliau telah dicalonkan oleh parti untuk menjadi wakil rakyat, beliau menang ya di dalam pilihan raya Ya, menjadi seorang ahli parlimen. Kemudian beliau mendapat tempat hasil daripada pilihan ahli-ahli parti untuk menduduki jawatan yang agak tinggi ya, sebagai naib presiden dalam parti keadaan rakyat. Apa lagi yang beliau mahukan? Ya, patutnya beliau berasa bersyukur dan bertuah kerana beliau diberikan tempat-tempat yang istimewa seperti ini. Tetapi sifat manusia ini tidak pernah puas dengan apa yang mereka ada. Ya, sifat tidak pernah puas apa yang mereka ada. Ya, sebab itu akhirnya ya, terpaksa khianat. Kenapa? Kerana untuk menyelamatkan diri sendiri. Ya. Mereka tak peduli apa harapan rakyat. Mereka tak peduli apa maki hamun cercaan rakyat. Yang penting mereka selamat. Apakah mereka selamat? Percayalah saudara. Pengkhianat-pengkhianat ini tidak akan selamat. Selagi mereka panjang umur, mereka akan berdepan dengan hukuman yang rakyat akan berikan ya percayalah apabila bangkitnya sebuah kerajaan reformasi ini ya kita akan kutip kita akan saksikan bagaimana pengkhianat-pengkhianat ini ya akan dikutip satu persatu bermula daripada Muhyiddin Yassin ya yang terang-terang suatu langkah syaitan ya dalam audio yang kita dengar yang terang-terang menawarkan jawatan ya sekiranya diberikan sokongan kepada beliau ini orang yang akan dipersoalkan sekiranya kerajaan selepas ini, kerajaan reformasi dapat dibentuk. Sebab itu, mereka amat takut sekiranya Datuk Seri Anwar Ibrahim ini menjadi Perdana Menteri. Kerana mereka tahu Datuk Seri Anwar Ibrahim ini tidak mengira siapa kamu. Ya? Sama ada kamu kawan baiknya, sama ada kamu pernah bersama dengan beliau, ya? begitu rapat dengan beliau, tetapi Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak akan berkompromi dengan mereka-mereka yang melakukan penyelewengan dan rasuah. Dan ini telah dibuktikan oleh Datuk Seri Ibrahim berapa pimpinan keadilan yang dipecatkan amalan rasuah ya beliau tidak pernah membela ya sesiapa pun di kalangan pimpinan parti yang disiasat atas salah laku rasuah cuma Datuk Seri Ibrahim tekankan sekiranya mahu siasat mana-mana pemimpin dalam parti keadilan silakan bila-bila masa boleh siasat tetapi SPRM harus juga menyiasat semua pimpinan-pimpinan yang berada dalam kerajaan. Ya, ini membuktikan bahawa Dato Seri Anwar Ibrahim ini orang yang tidak takut hilang. Ya. Beberapa orang ahli parlimennya. Beliau tidak pernah bimbang hilang beberapa orang ahli parlimennya. Yang beliau bimbang apabila beliau memiliki ahli-ahli parlimen yang rasuah. Ini yang amat ditakuti oleh Dato Seri Anwar Ibrahim. Ya. Kalau kita lihat atas kepentingan, kalau Dato Seri Anwar Ibrahim ini mementingkan ya, serongan kepada beliau, sudah pastinya beliau merasa amat kecewa. Kerana beliau telah hingga, hilang dua, tiga hari parlimen yang sudah pastinya tidak menyokong beliau. Tapi adakah beliau merasa kecewa? Beliau tidak pernah merasa kecewa. Ya? Beliau tidak pernah merasa kecewa. Bahkan beliau mengalu-alukan siasatan daripada SPRM. Bahkan sehingga hari ini pun Datuk Sunan Amrim sebut sekiranya ada lagi pimpinan keadilan yang melakukan ke kesalahan atau rasuah pada bila-bila masa sekalipun ya maka Nabi Ibrahim ada adukan SPM untuk menyiasat cuma keadilan itu harus ya harus diberikan di mana SPM juga harus menyiasat kepada pemimpin-pemimpin kerajaan itu sahaja yang diminta oleh Datuk Seri Ibrahim ya jadi kalau kita lihat hari ini, kalau kita tengok hari ini saya lewat menonton Astro Awani saya menonton Astro Awani di mana beberapa orang kumpulan pengkhianat yang diketahui oleh Azmin, Zuraidah, beberapa orang yang cannot, yang sehingga menjatuhkan kerajaan menyatakan bahawa ramai yang keluar dari parti keadaan ini adalah tidak percaya lagi ke atas kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim mengamalkan kronisma. Ha, ini alasan. Alasan-alasan ya, pengkhianat ni. Ha, bila dia lihat uh, seorang dua daripada keadilan yang telah ditarik oleh mereka berada dalam Perkataan Nasional, maka mereka mengatakan bahawa mereka ini keluar kerana tidak setuju dengan Anwar Ibrahim atas amalannya. Ya, kronisma. Ha, saya pun tak tahu di mana mereka boleh menyatakan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini mengamalkan kronisma. Siapa keluarga Datuk Sunan Ibrahim yang naik dalam parti ataupun yang naik dalam kerajaan kerana pengaruh Datuk Seri Anwar Ibrahim? Siapa? Tak ada. Mereka tidak boleh buktikan. Ya? Bila Datuk Seri Wan Azizah naik menjadi timbalan Perdana Menteri, adakah ini kerana kehendak Datuk Sunan Ibrahim? Tak. Ini kerana rakyat, kerana kita sendiri yang meletakkan manifesto Datuk Seri Wan Azizah itu sebagai timbalan Perdana Menteri. Bukan kerana kehendak Dato' Sina Ibrahim mengangkat isteri beliau. Ya? Bahkan Dato' Sina Ibrahim sendiri pun tidak mahu berada dalam kabinet. Untuk apa? Kerana beliau tidak mahu dianggap sebagai kronisma berlaku dalam kerajaan patah harapan di mana isterinya Timbalan Perdana Menteri Anwar Ibrahim sebagai menteri. Ya? Dan itu sebab juga lah Nur Izzah tidak berada dalam kabinet. Dalam keluarga Dato' Sina Ibrahim yang merasa menjadi menteri anak isteri beliau seorang je. Dato' Wan Azizah. Ya, Nur Izzah tidak dapat jadi menteri. Anwar Ibrahim menolak sebarang jawatan. Ya, Dato' Sri Muhammad Azizah naik pun atas sebab dia presiden Parti Keadilan Rakyat dan juga memimpin Pakatan Harapan sebelum itu. Ya, dan beliau juga diangkat oleh Presiden Majlis Presiden Pakatan Harapan untuk diletakkan sebagai timbalan Perdana Menteri. Diletakkan di dalam manifesto. Bukan kerana Anwar Ibrahim. Bahkan sewaktu Dr. Sri Mu'adzizah menjadi timbalan Perdana Menteri pun, Nur Izzah tidak diberikan jawatan apa-apa dalam kabinet. Bahkan beliau ada seorang naib presiden. Ya, beliau seorang muda. Kalau dibandingkan Rina Harun, bukan sekadar rupa paras, ya, kebolehan pun. Ya, kebolehannya, ideanya, kecantikannya, ucapannya, jauh melebihi daripada Rina Harun. Kalau nak dibandingkan. Tetapi Nur Izzah tidak memegang jawatan dalam kerajaan. Anwar Ibrahim pun tidak memegang jawatan dalam kerajaan. Di dalam parti pula, Nur Izzah menjadi naik presiden. Menjadi naik presiden parti bukan kerana diangkat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau naik menjadi naik presiden parti keadilan adalah hasil daripada undian ahli-ahli keadilan di seluruh negara. Dalam pemilihan, beliau menjadi naib presiden yang paling tinggi mendapat undian oleh ahli-ahli keadilan. Bukan kerana dinaikkan oleh Dato' Senan Ibrahim. Dan akhirnya beliau meletakkan jawatan sebagai naib presiden keadilan kerana kecewa ketika itu dengan kerajaan harapan di bawah Mahathir Muhammad. Begitu juga uh, Rafizi Ramli. Ya. Sedikit kekecewaannya kerana apa kerajaan yang beliau harapkan muncul selepas kita berjaya menjadi kerajaan selepas PRU 14 yang lalu tidak menjadi kenyataan banyak agenda-agenda reformasi gagal kita laksanakan bahkan ada yang bertentangan dengan agenda reformasi itu sendiri banyak janji-janji yang kita taburkan ya bukan sahaja ya lambat untuk disanakan bahkan dipersendel-sendelkan oleh Mahathir Mohamad ini Secara terbuka, beliau menyebut bahawa kita berjanji dalam manifesto kerana dulu kita tak tahu kita berjanji kerajaan, maka kita janjikan macam-macam. Ini Mahathir sebut secara terbuka. Secara terbuka juga Mahathir sebut dalam parlimen bahawa janji manifesto itu bukan kitab suci Al-Quran. Ini yang sebut oleh Mahathir Muhammad. Maksudnya, beliau tidak akan melaksanakan janji-janji ini. Ya? Sebab itu kita katakan bahawa apa yang kita harapkan daripada kerajaan pentadbiran dahulu sebenarnya telah dirosakkan oleh seorang manusia yang bernama Mahathir Muhammad. Ya. Rakyat tidak mempertikaikan sekiranya janji-janji itu lambat dilaksanakan. Ya, kerana kita maklum ketika kita menjadi kerajaan, kita menghadapi banyak masalah tentang uh, keadaan kewangan negara dan sebagainya. Tetapi bila kamu sendiri menyatakan bahawa kita berjanji dahulu kerana kita tak sangka kita di kerajaan, kerana manifesto itu bukan kitab suci, itu menandakan bahawa kamu tidak ada niat langsung untuk melaksanakan apa yang kamu janjikan. Ya. Tapi apa yang mereka lakukan? Ya, perkara yang tidak sepatutnya mereka lakukan, mereka akan lakukan. Ya. Sepatutnya perkara-perkara yang sepatut kamu utamakan, kamu tidak utamakan. Contohnya pemberian royalty kepada Kelantan dan juga Terengganu. Memang pemberian royalti itu kita janjikan di dalam manifesto kita. Ya? Tetapi kita jangan lupa, kita juga menjanjikan penghapusan hutang warga Felda. PT-PTN dan sebagainya. Ini juga kita janjikan dalam manifesto. Tetapi kenapa yang ini kamu tak buat? Tetapi royalti kamu berikan. Sedangkan royalti kepada Kelantan dengan Tengah itu bukan negeri yang kita perintah. Apa keperluannya? Apa keutamaannya kamu berikan royalti itu? Bila warga feda tanya tentang hutang mereka, bila pelajar-pelajar tanya tentang hutang PTPN mereka, kita jawab kita tak ada duit. Kita jawab kita tidak ada duit. Tapi bila royalty Kelantan Terengganu ratus juta kamu bayar, kamu ada duit. Mengapa kamu lakukan? Kita bukan ada masalah tentang pemain royalty. Benar, kita berjanji untuk memberikan royalty. Tapi bila nak keadaan tak ada duit, sepatutnya kita mengutamakan perkara yang lebih utama. Apa perkara yang lebih utama? Iaitu kehidupan warga Felda. Mereka berdepan dengan hutang yang begitu banyak. Kita berdepan dengan pelajar-pelajar yang menanggung hutang PTPTN. Ini yang sepatutnya kita utamakan. Bukannya kita bagi royalti kepada Kelantan Terengganu yang diperintah oleh lebay-lebay ini. Apa yang mereka buat dengan duit royalti? Apakah masalah air di Kelantan selesai dengan duit royalti? Apakah pembangunan di Kelantan Terengganu amat membangun sebab duit royalti? Tak ada juga sama saja malah akan bertambah teruk sekarang ini bagi royalty Kelantan masih juga lagi mereka berhutang dengan kerajaan pusat untuk bayar gaji kaki tangan kerajaan ini, Kelantan apa mereka buat dengan wang royalty tu tapi kalau kerajaan perhatian harapan dahulu kalau tidak dapat melaksanakan pembayaran hutang bagi warga-warga FEDA kalau tidak dapat sepenuhnya pun kita langsaikan sebahagian daripada hutang-hutang mereka saya rasa bila kita jatuh sebagai kerajaan ini warga Ferda sendiri akan membela kita dan akan menyokong kita untuk kembali menjadi kerajaan. Ya? Mereka akan merasa tertahan budi dengan kita. Ya? Tetapi apa yang kita buat pada Kelantan dan Terengganu? Apa hasilnya? Apa hasilnya? Pada Kelantan dan Terengganu sekarang ini. Ya? Sebab itulah saya tak pelik. Sebab itu Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri. Ya? lebay ini mengangkat ikrar mereka dalam parlimen kita akan menyokong Mahathir Muhammad sampai PRU yang ke-15. Ha, ini perangai yang lebay. bila mereka nampak sesuatu benda yang boleh menguntungkan mereka, ya, mereka sanggup. Ya, mereka bukan ada maruah. Mereka sanggup menyatakan mereka menyokong kepimpinan Mahathir Muhammad sehingga PRU yang ke-15. Ya. Padahal sebelum PRU, sewaktu kempen kita, PRU 14, apa yang lebay tak sebut pada Mahathir? betul Mahathir ini tidak layak menjadi perdana menteri. Ha, waktu itu kita namakan Mahathir sebagai calon perdana lah. Apa yang lebai sebut? Ya. Oh Mahathir ini dah tua dah, tak layak jadi perdana menteri. Layak hanya jadi doktor di klinik Satu Malaysia. Ha tengok siniran Pak Lebai-pak Lebai kepada Dr Mahathir. Tiba-tiba kita menang, Mahathir kita jadi perdana menteri, orang yang pertama ketuk pejabat perdana menteri lebai lah. Ya. Dengan muka tak malu ketuk pejabat Perdana menteri. Tersengih-sengih jumpa Mahathir. Mahathir memang sukalah lah kalau orang datang sembah dia. Ya? ah ha, Mahathir memang suka. Orang datang menyembah dia. Lebih orang pertama minta royalti minta peruntukan dan sebagainya. Ya? Bahkan dalam parlimen disebut kita menyokong kepimpinan Mahathir sehingga PRU yang ke-11. Tujuannya apa? Tujuannya untuk menyekat Datuk Senar Ibrahim mengambil alih tempat Mahathir Muhammad ya bagi lebai bukan kerana Mahathir tu hebat sangat tapi bagi lebai mereka lebih suka Mahathir lama menjadi perdana menteri berbanding kalau Anwar naik jadi perdana menteri maka parti lebai pun akan berkubur bahkan parti amno pun akan hancur sekiranya Dato Sri Anwar menjadi perdana menteri sebab itu dari strategi politiknya mereka lebih suka orang yang zalim orang yang lemah ini terus menjadi perdana menteri sebab itu parti lebai tak ada segan silu ia ya, menyatakan sokongan kepada Mahathir Muhammad sehingga PRU yang ke Tapi apa yang berlaku? Ya? ah, ha, bila lebay melihat peluang ada kepada Muhyiddin selepas langkah Hashreton dan dilihat Mahathir tidak lagi mempunyai peluang maka lebay pun mengalihkan sokongan kepada Muhyiddin Yassin. Ya. Ha, waktu itulah Mahathir baru tahu. Dia kata ha, dia ingatkan pas sokong dia. Ha, dia ingatkan pas sokong dia. Sebab tu namanya dibawa ke istana. sebab tu pas cannot. Mahathir kata pas ini cannot tipu dia. Kata nak sokong dia. yang sebenarnya Mahathir lupa. Dia pun cannot dengan Anwar Ibrahim. Kerana dia tak mahu Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Dia letak jawatan. Dia ingat pas akan sokong dia. Bila pas sokong dia. Kumpulan cannot sokong dia. Ya, bersatu yang cannot ini sokong dia. Maka dia boleh jadi Perdana Menteri. Kali yang ketiga tapi PAS bukannya bodoh juga. Ha, ya, PAS ni bila berdepan dengan keadaan macam ni, dia akan berubah. Ya. Terus kepada sokong Muhyiddin Yassin. Sebab itulah PAS sanggup, ya, abaikan Muafakat Nasional dengan AMNO. Kenapa? Kerana Perdana Menteri bukan AMNO. Kerana Perdana Menteri itu adalah Muhyiddin Yassin. Lebih baik mereka menyokong Perdana Menteri yang berkuasa daripada mereka memberikan uh, sokongan atau bekerjasama dengan AMNO yang tidak ada kuasa. Percayalah saudara. Pihak selepas sahaja parlimen dibubarkan nanti. Ya. Apabila parlimen dibubarkan, tak kira masa bila pun parlimen ini dibubarkan, bermakna Muhyiddin bukan lagi perdana menteri. Ya, kabinet telah bubar dengan sendirinya. Ketika itu PAS akan berfikir manakah lebih baik menyokong Muhyiddin yang parti bersatunya tinggal tak tahu ke mana ahlinya pun ya ataupun kembali semula bersama muafakat nasional bersama amno. Saya percaya PAS akhirnya akan kembali kepada amno. Ya. kerana untuk memperkuatkan partinya. PAS ini kuat bila amno uh, support. Ya. kawasan-kawasan ha. Melayu ini kalau ada seorang daripada amno akan memperkuatkan kedudukan parti PAS. Ya, dia akan kembali kepada amno. Dan di sinilah saya minta kepada pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin khususnya kenalilah PAS itu dengan sebenar-benarnya kami ada pengalaman dengan PAS Keadilan mempunyai pengalaman banyak pengalaman dengan parti PAS ini satu-satunya parti yang tidak boleh dipercayai yang tidak boleh dibawa sebagai kawan di dalam mana-mana perjuangan sekalipun ya setiap so, parti hanya mementingkan diri mereka masing-masing bahkan bila berdepan dengan keadaan berdepan dengan kuasa sekarang ini, PAS sanggup sesama parti mereka pun berpecah-pecah berpecah belah kerana apa? kerana parti ini yang tidak pernah menjadi kerajaan pusat tiba-tiba dapat menjadi sebahagian daripada kerajaan pusat, maka mereka lupa diri, mereka lupa kepada asas perjuangan parti PAS itu sendiri inilah selalu yang disebut oleh beberapa ramai penyokong-penyokong ya, PAS yang tegar yang agak bijak sekarang ini untuk berfikir mereka jadi heran ya, kenapa PAS waktu jadi pembangkang lain suaranya apabila menjadi kerajaan lain bicaranya ya. kalau menjadi menteri pembangkang dahulu ya, tak ada benda lain selain daripada mencari kesalahan kerajaan PH ketika itu semua perkara ya, dikaitkan dengan hukum ya, halal haram ya sampai ke permogari ha, tak tak tutup aurat pun jadi isu besar dalam parlimen ya isu adib menjadikan satu isu besar isu doktor zakir naik jadi isu besar isu kalimah Allah jadi satu isu besar ha, isu sajad pun jadi isu besar suatu pas menjadi pemangkang bila beliau menjadi kerajaan semua ini disembunyikan semua ini diletakkan di bawah kapet Kenapa? Kerana pemimpin PAS ini adalah satu pemimpin yang ya, mengampu pemerintah. Ya. Ini yang kita selalu sebut apabila salah satu golongan ulama atau pengagamawan apabila dia dah mengampu pemerintah maka itu tanda-tanda kehancuran ya, sesebuah perjuangan yang dibawa atas nama Islam itu sendiri ya. sebab itulah orang yang bukan Islam melihat perjuangan Islam ini Bukan perjuangan yang mulia, ya, kerana mereka melihat parti PAS yang menggunakan nama Islam ini ya, berada bersama dalam kerajaan aa, pintu belakang kerajaan yang dibentuk melalui pengkhianatan ini. Bagaimana mungkin sebuah parti yang bawa nama Islam boleh bersekongkol dengan parti yang aa, menjadi kerajaan hasil daripada pengkhianatan? Di mana maruah parti Islam? Sebab itu kita lihat, walaupun parti keadilan ini bukan parti yang menggunakan jenama Islam, tetapi ya, prinsip parti keadilan ini jelas. Ya. Kita sebelum jadi pemangkang, itulah prinsip kita. Bila kita jadi kerajaan, kita pegang prinsip ini. Walaupun kita jadi kerajaan dulu, kita tidak memegang kuasa yang besar. Ya, tapi masih lagi kita pegang dengan prinsip ini. Bahkan sehingga hari ini kita jatuh pun, kita masih pegang dengan prinsip ini. Kalau Datuk Sri Anwar mengatakan beliau bersedia bersama dengan AMNO atau pemerintah mana parti, beliau tetap menyatakan syaratnya iaitu sesiapa pun yang ingin bersama dengan keadilan, ya, yang ingin bersama dengan keadilan harus menerima prinsip yang dibawa oleh Parti Keadilan iaitu harus membawa semangat reform, ya, untuk reform kepada negara ini. Kalau tidak ada, Ya, kalau mereka tidak bersetuju Dengan prinsip yang dibawa oleh keadilan Mereka boleh saja tidak menyokong Parti Keadilan ya. Anwar Ibrahim bukan orang yang kemaruk Nak menjadi Perdana Menteri Kalau beliau kemaruk jadi Perdana Menteri ya, Boleh saja beliau mengadakan ya, Rundingan dengan Najib ke Dengan Zia Hamidi ke ya, Untuk settle Kes mereka Untuk settle kes-kes mahkamah Beberapa pimpinan UMNO ya, kerana nak dapatkan sokongan ahli-ahli parlimen UMNO. Kalau ini yang Anwar lakukan, Anwar sudah pun menjadi Menteri sekarang ini. Tetapi itu bukan Anwar Ibrahim. Ya. Beliau ya, sanggup tak boleh jadi Menteri pun ya, sekarang ini. Ya. Daripada beliau memiliki sebuah kerajaan yang korup. Kerajaan yang bersamanya adalah pimpin-pimpin yang korup. Ya. Sekarang ini, kalaulah Najib itu Ya, kalau ada Najib itu ingin memberikan sokongan kepada Datuk Sunan Ibrahim, boleh saja Datuk Sunan Ibrahim menerima sokongannya. Ya, tetapi Najib bukanlah orang yang akan berada di dalam kabinet yang akan membentuk kerajaan. Beliau boleh memberikan sokongan, tidak ada masalah. Tapi beliau tidak akan diangkat untuk menjadi pemimpin di bawah kerajaan Pakatan Harapan. Sudah tentunya Datuk Sinar Ibrahim mahukan kabinetnya adalah kabinet yang bersih. Ya, bukan saja bersih tetapi dilihat sebagai bersih. Ya. Sebab itulah ada baiknya sekarang ini. Sebelum kita membentuk kerajaan, ada baiknya sekarang ini beberapa pimpinan ahli parlimen dalam parti keadaan itu ya, diseret ke mahkamah kalau mereka ada kes. Tapi kalaulah mereka diseret ke mahkamah atas fitnah dan sebagainya, ya, itu yang kita tidak boleh terima. Ya? Tapi kalau betul mereka ada masalah, kalau betul mereka ada melakukan rasuah, kita persilakan mereka ini diseret kerana parti keadilan tidak harus ya, berada di dalamnya pemimpin-pemimpin yang melakukan amalan rasuah. Biarpun yang tinggal itu sedikit, biarpun yang tinggal itu sedikit, tetapi yang sedikit inilah ya, yang akan uh, menjadikan parti ini lebih kuat akan menjadikan parti ini lebih bermaruah. Apa guna kita ada pemimpin yang ramai tetapi menjadi sebuah parti yang tidak ada maruah seperti parti Kerajaan Perkataan Nasional. Ya? Yang ada kes-kes kes semua mereka masuk ke sana. Jadi apa yang, kerajaan, yang kerajaan PN uh, boleh diharapkan oleh rakyat kerana mereka mengutip sebagian-sebagian yang kotor mereka bawa masuk dalam kerajaan mereka. Sebab itulah kita tak pelik kalau amalan rasuah ini tidak boleh dihentikan. Bagaimana nak dihentikan? Kerana terdirinya kerajaan ini pun hasil daripada amalan-amalan sogokan-sogokan oleh pemimpin-pemimpin politik. Ya. Mereka membentuk kerajaan ini pun hasil daripada sogokan-sogokan. Mana mungkin kerajaan seperti ini boleh kita mengharap sebagai kerajaan yang melawan rasuah. Sebab itu saya katakan bahawa kita harus ya. Terus istiqamah, terus bersabar dan terus yakin bahawa parti keadilan ini adalah parti yang menuju ke arah satu kerajaan yang akan melaksanakan reformasi setelah pembersihan, demi pembersihan dilakukan mulai sekarang ini. Ada orang menyalahkan Datuk Seri Ana Ibrahim kerana beberapa, beberapa pimpinan yang telah pun kianat. Sepatutnya kita berterima kasih kepada Datuk Sina Ibrahim. Ya, kerana beliau memberi peluang kepada beberapa pimpinan ini untuk menunjukkan ya, khidmat mereka, bakti mereka kepada rakyat, memberi kepercayaan mereka kepada rakyat tak kira apa bangsa, kaum dan agama. Ya, diberikan peluang itu. Tapi malangnya, peluang yang diberikan oleh Datuk Sina Ibrahim ini telah pun ya, dikhianati oleh diri mereka masing-masing. Jadi bukan salah Datuk Sina Ibrahim, kerana beliau bukan seorang malaikat yang boleh um, melihat apa yang berada dalam hati masing-masing. Ya, beliau meletakkan calon, beliau akan bukan tahu apa yang ada dalam hati masing-masing. Baik dan buruk seorang itu tidak boleh Datuk Seri Abdul Rahim selami. Sedangkan kita sebagai ayah pun, ya, tak ramai. Kita lah anak berapa orang pun dalam rumah. Kita tak tahu mana satu anak kita yang akan menjadi baik mana satu anak kita yang akan kianat. Mana satu anak kita yang akan melupakan kita. Mana satu yang anak kita akan jadi manusia. Mana satu anak kita yang akan jadi syaitan. Kita sendiri pun, anak darah daging kita sendiri pun, kita tak boleh nak tahu ya apa yang ada dalam hati mereka. Cuma kita harap ber, kita mahu berdoa, kita berharap, kita berdi, mendidik mereka, ya memberikan uh, nasihat kepada mereka, memberikan pendidikan kepada mereka. Itu saja yang mampu kita lakukan. Tetapi sekiranya mereka membesar, menjadi seorang uh, yang khianat kepada kita, melupakan kita. Apakah daya? Adakah salah ayah? Adakah salah ibu yang mengandung? Tak. Ya, kerana kita telah berikan tarbiah, didikan kepada mereka. Begitu Datuk saudara Ibrahim, ya. Beliau mentarbiah ahli-ahlinya. Ya, beliau mendidik ahli-ahlinya. Ya, beliau sentiasa dalam setiap ceramahnya sentiasa tidak pernah lupa daripada berpesan kepada semua pimpinan, ya, tentang amalan rasuah ini wajib dijauhi. Musuh utama reformasi adalah rasuah dan penyelewengan. Ini sering diucapkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim di mana-mana seminar, konvensyen, kongres, pidatonya, ceramahnya di mana-mana sekalipun. Beliau tidak pernah lupa menceritakan tentang betapa beliau ya, betapa Parti Keadilan ini adalah parti yang menentang amalan rasuah. Ini yang selalu dipesan pada Tuan Ibrahim. Tapi malangnya berlaku kepada beberapa pimpinan. Apakah kita mau salahkan Datuk Seri Ibrahim? Ya, apakah kita perlu salahkan kepada beliau? Tidak boleh kita persalahkan. Bahkan kita patut ya menjadi pengajaran kepada kita bahawa seboleh-bolehnya kita pilihlah pemimpin ya yang kita lihat pemimpin ini telah diuji dengan uh, suatu dalam susah dan berjaya dan ujiannya ketika dalam kesenangan. Ya? Kebanyakan orang, kebanyakan orang mereka boleh diuji ketika susah, tetapi mereka tewas apabila diuji dengan kesenangan. Inilah mungkin yang berlaku kepada Dr. Xavier. Waktu susah, ya, dia mampu bertahan. Tapi bila berdepan dengan kesenangan menjadi menteri, ya, mungkin ya, mungkin yang ini tidak mampu beliau uh, hadapi. Ya ujian-ujian, godaan-godaan seperti ini. Ya, itu juga lah yang berlaku kepada beberapa pimpinan yang lain yang telah pun mengkhianati kita dalam parti. Dalam parti betul, suatu susah, suatu era reformasi, ini orang yang paling kuat, paling lantang menyebut tentang reformasi, menjerit tentang reformasi. Tetapi bila diuji dengan kesenangan, ya, reformasi tidak ada lagi dalam jiwa mereka. Ya, mereka hanya mentingkan diri sendiri, kesenangan, ya, dan juga kemewahan. Sebab itu mereka gagal apabila diuji dengan kesenangan. Alhamdulillah kita sepatutnya bersyukur ya, rakan-rakan yang berada bersama pada malam ini sepatutnya bersyukur kerana kita Tuhan pilih di antara beberapa manusia yang telah pun diuji Waktu kita susah kita juga diuji waktu kita senang kemudian kita menjadi kembali susah kita mesti istiqamah dengan perjalanan ini kita tidak memandang mana-mana lagi mana-mana lagi tawaran yang ada di depan kita ya kalau kita memandang kepada kesenangan sudah pastinya kita akan bersama dengan puak-puak pengkhianat ini tapi kita masih terus di sini kita masih terus terus membawa obor-obor perjuangan reformasi ini sebab itu saya nak bagi tahu kita sebagai ahli biasa akan umbi kita nak berpesan kepada pimpinan-pimpinan kita ya kita ingin mengingatkan mereka bahawa kali ini ya, jangan persia-siakan harapan rakyat di bawah. Ya, rakyat telah melihat apa yang berlaku selama 22 bulan yang lalu. Suatu so, itu kita diberikan peluang untuk menjadi kerajaan. Ya? Rakyat telah kecewa dengan apa yang berlaku 22 bulan yang lalu di bawah Perdana Menteri Mahathir Mohamad. Rakyat kecewa apabila apa yang dilakukan oleh Mahathir Mohamad itu sehingga menyusahkan kita pada ketika ini. Maka jangan sekali-kali Saya selalu ulang Jangan sesekali kita bawa manusia Yang bernama Mahathir Muhammad ini Kembali ke dalam Pakatan Harapan Kalau ini yang kita lakukan Bermakna kita menempah satu lagi ya, Menempah satu lagi Episod malang kita Untuk memujukkan sebuah kerajaan Reformasi yang ditunggu-tunggu oleh rakyat ya. Jadi kita mengharapkan benda menar Kepada rakan-rakan kita bukan sahaja daripada keadilan bahkan akan akan kita daripada amanah dan juga DAP ya agar sama-sama lah kita kembali rapatkan kembali kerjasama penyatuan kita ya perjuangan kita seperti mana yang lalu seperti mana waktu kita, waktu kita uh, dalam berada dalam keadaan kesukaran ya kita boleh bekerjasama tidak ada syak wasangka kita memberi, memberikan uh, ketaatan kesetiaan kita kepada pimpinan yang kita hasil diangkat ya, jangan sesekali kita berpecah hanya kerana Mahathir bin Muhammad. Ya, ini bukan masalah emosi. Ini adalah uh, isu melibatkan prinsip maruah kita dalam pengantar harapan. Mana maruah kita? Kalau kita jatuh kerana Mahathir Muhammad, tiba-tiba kita nak jadi kerajaan juga, kita nak bawa manusia yang bernama Mahathir Muhammad ini. Ya. Sekali lagi saya menyeru. Kalau semua rakan-rakan, ya, yang dalam ketika ini beberapa cabang yang sekarang ini telah memulakan masyarakat agung tahanan cabang masing-masing. Bagi cabang saya, uh, Pai Besar, saya akan adakan masyarakat agung tahanan pada 4 April ini, ya sebelum bulan puasa. Dan beberapa cabang yang lain akan mengadakan masyarakat agung tahanan cabang masing-masing. Uh, mungkin ada yang beberapa hari yang datang ini mengadakan masyarakat agung tahanan cabang masing-masing. Tolong, ya tolong saya ingin peringatkan kepada ahli-ahli cabang yang sayangkan kepada agenda perjuangan reformasi ini. Tolong bawa usul dalam setiap mesyuarat cabang masing-masing. Bawakan usul ya, untuk mendesak parti keadilan rakyat untuk tidak memberikan kerjasama dengan Mahathir Muhammad. Ya. Rangkasnya bahawa parti keadilan rakyat ini harus menolak sebarang bentuk kerjasama dengan Mahathir Muhammad. Ya. Tak perlu lagi kita terpedaya. Konon-kononnya kita perlukan gabungan semua pihak untuk menyatukan pembangkang, ya. Kita ambil sokongan semua pihak, tak kira siapa, asalkan pembangkang bersatu. Ya. Ini yang kita gunakan sebelum PRU 14 yang lalu. Ya. Tetapi alasan ini tidak boleh kita gunakan kali ini. Kalau kita nak menyatukan semua pihak, itu adalah satu tindakan baik. Tetapi tentukan orang yang kita ingin satukan itu bukan orang yang pernah mengkhianati perjuangan kita. Ya? Kita digelar sebagai kerajaan PH, kerajaan hancing. Ya? Kita pekakkan teringa kita dengan gelaran-gelaran ini sewaktu kita jadi kerajaan. Kerana apa? Kerana perbuatan orang tua inilah yang menjadikan kita berdepan dengan kecaman-kecaman ketika itu, ya. Bahkan kata-katanya itu menjadi uh, satu bentuk penghinaan kepada kita sendiri. Bagaimana kita ingin mempertahankan dakwaan ya? Apa yang sebut oleh Mahathir Mohamad ketika beliau menjadi perdana menteri bahawa kerajaan Peratan harapan ini tidak boleh melaksanakan, ya? Manifestonya kerana manifesto itu bukan Kitab suci al-Quran. Ya. Bagaimana kita nak berdepan dengan masyarakat memberikan undi kepada kita? Ini menyusahkan kita dan ini juga di antara mengapa uh, sebilangan rakyat ya telah mula hilang kepercayaan kepada Perkataan Harapan. Kenapa? Kerana tindakan Mahathir Muhammad ini. Ya. Sebab itu jangan bawa nama Mahathir Muhammad di dalam Perkataan Harapan. Bahkan kalau boleh, ya, logo Perkataan Harapan itu pun jangan kita gunakan pada PRU 15 yang akan datang ya dia punya kesan logo Pertahan Harapan ini bila nampak logo Harapan Warna Merah tu yang tulis harapan tu kita terbayangkan muka Mahathir Muhammad jadi cara kerja kita caranya yang terbaik pada PRU yang akan datang gunakan kalau nak gunakan satu logo gunakan saja logo keadilan kalau tidak kita kembali pada zaman perkata rakyat dahulu ya, keadilan bertanding guna logo keadilan DAP bertanding guna logo DAP amanah bertanding punya logo amanah. Ya? Elakkan daripada menggunakan logo harapan. Kerana logo harapan ini membawa image Mahathir Muhammad. Inilah ya, image yang telah pun ya, mencemarkan kita. Yang telah pun mencemarkan nama baik kita Pakatan Harapan. Mau memulihkan Pakatan Harapan. Memulihkan image Pakatan Harapan. Bukannya mudah. Kalau nak mencemarkannya begitu sekejap. Ya? Begitu sekejap. Ya? untuk untuk kita mencemarkan nama Batu Tapi nak pulihkan kembali ya, eh, nama mengambil masa yang agak panjang. Ya. Jadi salah satu caranya adalah elakkan ya, bekerjasama dengan Mahathir Muhammad. Elakkan sebarang bentuk kerjasama dengan mana-mana pihak yang ada kaitan dengan Mahathir Muhammad ini. Itulah pesanan dan harapan kita di peringkat akar umbi dan kita mengharapkan cukup-cukuplah bagi pimpinan kita ya memberikan uh, kepercayaan dan juga keyakinan kepada manusia yang bernama Mahdi Muhammad ini ya uh, siapa tu Megat Hashim kerana tuanlah rakyat tidak mahu lagi PS uh, janji tunai cukup-cukuplah bagi sama dengan atuk tu baik bagi sama dengan Razali Hamzah <laughs> uh, hope pihak leader yang tulen dengar Okay. And ini yang tak ada kita yang yang sempat bersama kita. Kita ada juga Kamarul Zaman, Raja Mamor. PH kena tukar logo, kata Mizi Razak. Ya. Terima kasih kepada rakan-rakan yang sudi share live saya malam ini untuk kita kongsikan bersama rakan-rakan yang di luar sana. Rosli Amin di Duduk Kuantan ni. Ha. Azhar, Saleh Leh, Khairun setuju. Say no Mahdi Muhammad kata nasihat berjaya Okey Okay. Jadi sekarang ni orang katil kata ah, ha, mereka, mereka bertepuk tangan lah ya ah, ha, Sebab beberapa orang ahli parlimen ah, ha, Yang pikat yang telah pun keluar daripada parti, parti kalian Dan juga ada dakan-dakan kita Daripada PS sendiri ya ha, Bertempik bersorak Kerana beberapa ahli parlimen keluar Daripada ah, ha, parti kalian Untuk bersama dengan ah, ha, kerajaan pengkhianat ini ya. Tetapi kita nyatakan kepada mereka Keluarlah berapa ramai sekalipun Ya Jangan kita tak anggap mereka keluar, maka kita pun kembali untuk menerima Mahathir Muhammad. Walaupun ahli parlimen tunggal berutus orang dalam <gaduhkan> keadilan ini, ya, sama tinggal seorang Anwar Ibrahim saja yang tinggal, tetapi kita harapkan kita tidak akan mengambil Mahathir Muhammad untuk meramaikannya. Ya. Biarlah tinggal dua orang, tiga orang ahli parlimen, janganlah kita ramaikan ahli parlimen ini dengan adanya Mahathir Muhammad di dalam itu ya, di dalam senarai kita tak mau lagi dah manusia yang bernama Madir Muhammad ini. Cukup-cukuplah ya. Dia pun dah tua, ya. Nah, biarlah dia dengan parti pejuangnya ke mana dia nak pergi, ya. Nah, sekarang ini pun dengan ceritanya uh, boleh terima AMNO lah apa sebagainya. lah... dialah dia nak masuk AMNO ke, nak masuk uh, PN ke, ya. Uh, kita tidak lagi uh, peduli ya apa yang Mahathir Muhammad nak lakukan kita teruskan dengan jalan kita sendiri dengan perjuangan kita ya untuk terus uh, berjuang untuk terus membawa agenda reformasi yang telah pun digagalkan oleh Mahathir Mohamad. 22 bulan yang lalu itu bukan kerajaan reformasi. 22 bulan yang lalu adalah kerajaan Mahathir Mohamad, kerajaan yang menentang reformasi. Sebab itulah maka kerajaan itu jatuh kerana tidak ada keikhlasan keberkatannya ya sepanjang pemerintahan Ya, sebab itulah lahirnya pengkhianat-pengkhianat di dalam harapan kerana keadilan ya tidak boleh jadi kerajaan sekiranya ada pengkhianat-pengkhianat berada dalam parti keadilan itu sendiri sebab itu ada juga hikmahnya beberapa pimpinan ya yang merasa diri mereka melakukan sesuatu kesalahan ya mereka mudah saja keluar ya ha, jadi saya pun ada baca seperti mana kata uh, Tian Chua kita hendaklah berlaku adil janganlah kita menggelar uh, Xavier itu sebagai pengkhianat ya seperti mana yang saya kata dalam saya tulis dalam status Facebook saya kalau Xavier itu tidak boleh kita gelar sebagai pengkhianat apa gelaran yang patut kita berikan kepada Xavier adakah dia seorang pejuang reformasi ya adakah dia seorang pejuang reformasi jadi Tian Chua kata ini tekanan Xavier ni tidak akan keluar parti kalau tidak ada tekanan. Ini pendapat Tian Chua. Ya, saya pun pelik orang macam Tian Chua ni orang yang bergelut dengan zaman reformasi. Boleh memberikan hujah yang sedemikian rupa. Ya, dia kata bagaimana dia kata Xavier ni tidak akan keluar parti kalau tidak ada tekanan. Saya menyatakan bahawa mengapa beliau harus keluar parti ya, kalau pun ada tekanan kalau beliau tidak melakukan kesalahan. Apakah tekanan yang lebih hebat uh, selain daripada apa yang dialami oleh Datuk Sunnah Ibrahim? Tapi Datuk Sunnah Ibrahim masih tekamah. Ya. Beliau menghadapi tekanan yang mang hebat. Bahkan keluarganya, anak-anaknya juga menghadapi tekanan yang hebat. Tapi beliau masih istiqamah. Kenapa beliau masih istiqamah? Sebab Dato' Sunnah Ibrahim tidak ada kes. Ya. Dia tidak melakukan apa penyelenggaraan Isinya juga tidak melakukan penyelenggaraan Anak-anaknya juga tidak ada. Projek-projek. Juta-jutawan. Sebab itu beliau berani berjuang dan beliau berani berdepan dengan tekanan. Mengapa kamu baru batuk je SPNM, kamu terus melompat? Belum lagi kena macam Anwar Ibrahim. Baru SPNM batuk je, kamu terus melompat parti. Ini menunjukkan bahawa kamu tidak ada kekuatan. Ya? Kekuatan, dalaman kamu tidak ada. Sebab apa tidak ada kekuatan? Sebab kamu tahu kamu ada melakukan sesuatu perkara. Kamu tahu kamu ada masalah. Sebab itu bila kamu ada melakukan kesalahan, ya, maka dengan sendirinya kamu tidak akan berani berdepan dengan sebarang tekanan. Jadi tak perlulah Chen Chua cuba pertahankan dan saya yakin ya, Tian Chua ni pun kebetulan ya, nasibnya baik kerana dia bukan ahli parlimen. Kalau dia ahli parlimen, dia lebih awal keluar. Ya, saya yakin beliau lebih awal keluar daripada Dato' Xavier. Bila akan keluar serentak dengan Azmin, Angkasa Dato' Xavier. Tapi beliau bukan ahli parlimen Bila bukan ahli parlimen Beliau tidak ada nilai pun Walaupun beliau orang lama dalam reformasi Tapi sebab tidak ada Jawatan ahli parlimen Bahawa Tian Chua tidak ada nilai satu sen pun ha? Kalau dia ahli parlimen Saya yakin Beliau di antara orang yang juga keluar Bersama dengan Azmin Ali Saya kena Cara Tian Chua sekarang pun kita tengok ha? Jadi Yalah Ramai desakan daripada alipati supaya parti mengambil tindakan pecat dan sebagainya dan masih berada dalam parti. Tak apalah biar ada orang kata uh, busuk dengan sendirinya dalam parti. Ya. Beliau bukan wakil rakyat, beliau bukan ahli parlimen ya. Bahkan tempatnya di Parlimen Batu pun uh, lebih hebat anak muda. Ya, siapa nama tu YB Prabakaran? Apa yang Saya tak lupa. Saya pun lupa nama dia. Ya. Lebih hebat, asalnya bukan PKR pun. Ya, bertanding di Perlembang Batu sebagai bebas. Suatu PRU 14 yang lalu bertanding atas tiket bebas. Ketika itu Tian Chua tidak boleh bertanding. Maka beliau menang. Ya, kerana keadilan ketika itu berkempen untuk memberikan sokongan kepada beliau. Dan bila beliau menang, beliau memberikan membalas jasa di atas sokongan uh, keadilan kepada beliau. Maka beliau menyertai keadilan. Bahkan sekarang ni beliau beritahu istiqamah dalam parti walaupun baru bersama parti. Sebab tu saya katakan dalam parti ni bukan kira baru ataupun lama. Ada orang lama dalam parti akhirnya kianat. Azmin Ali, bukan baru dalam parti. Beliau wujud pada zaman reformasi. Ya, namanya ada pada zaman reformasi. Zaidah pun bukannya orang yang baru dalam parti. Xavier pun bukan orang baru dalam parti. Tapi akhirnya, kianat. Apa ramai yang baru dalam parti tapi istiqamah. Ini bukan isu baru atau lama. Ini adalah jati diri masing-masing. Sebab itu, kita kena hormat kepada mana-mana ahli parti kita. Walaupun baru masuk ahli, ya kita kena hormat mereka, respect mereka dan kita bimbing mereka agar mereka tidak hanyut dengan godaan-godaan ya, yang akan mereka hadapi. Kita bimbing mereka supaya jadi seorang pejuang ya, yang sanggup susah ketika susah ya, dan sanggup bersama parti ketika senang dan sanggup juga bersama parti meneruskan bersama parti walaupun menghadapi kesusahan kembali. Ya, kerana kita dah biasa dengan kesusahan bila kita menghadapi kesenangan kita tidak meminta-minta tapi bila kita uh, dalam kesusahan juga ya, kita tidak akan berpaling arah. Itulah perjuangan ya, sifat-sifat seorang perjuangan yang saya rasa sepatutnya ada pada setiap ahli parti keadilan rakyat. Kalau kita masuk politik kerana hendak jawatan, tidak salah ya dalam politik ini tidak salah untuk nak jadi YB, tidak salah untuk jadi ketua cabang, tidak salah untuk megang jawatan. Ya, tidak salah kerana dengan megang jawatan mungkin jadi YB, wakil rakyat kamu lebih baik ataupun lebih uh, berkesan untuk Uh, untuk berkhidmat kepada masyarakat. Yang salahnya apabila kamu mahu jawatan itu dengan cara tak betul, ya, dan cara rasuah, ya, pengundi-pengundi rasuah ahli-ahli dalam pemilihan, ya, ataupun dengan cara memburukkan rakan-rakan kamu, memfitnah rakan-rakan pihak lawan kamu untuk kamu menjadi ketua ini yang tidak baik ya diamalkan di dalam parti bercita-cita untuk menjadi uh, pemimpin tidak menjadi salah Bercita-cita untuk menjadi wakil rakyat itu tidak salah. Bercita-cita bahkan bercita-cita untuk jadi perdana menteri itu pun bukan satu kesalahan tetapi kaedah bagaimana ya kita nak mencapai cita-cita itu itu yang pentingnya. Ya. Bekerja dengan baik, berhemat dengan ikhlas dan jujur, ya percayalah akhirnya kamu juga akan diangkat ya untuk menjadi pemimpin. Kalau kamu naik dengan wang ringgit kalau kamu naik dengan tawaran-tawaran ya, untuk kamu naik, percayalah ianya tidak akan kekal lama. Begitu juga dengan pengkhianat-pengkhianat ini. Ya. Walaupun mereka sekarang ini berada dalam kerajaan, yakinlah mereka tidak akan kekal lama. Akhirnya mereka akan jatuh juga ke bumi dan insya Allah bukan sahaja jatuh, Marahan rakyat juga akan mengadili ya. Uh, tingkah laku dan juga perbuatan-perbuatan mereka. Ya. Kita sekarang ini kena terus bekerja ya terus kuatkan semangat dan kita uh, lihat ya bila kita rasa sedikit lemah semangat kita uh, kenang dan kita lihat ya yang dilakukan oleh Dato' Sina Ibrahim bagaimana uh, beliau membina kekuatan dan juga uh, ketahanan ya kita bayangkan bagaimana ketika Dato' Sri Wan Azizah berseorangan di dalam parlimen ketika itu ya berdepan dengan ahli parlimen daripada AMNO, ya PAS yang ramai ketika itu, AMNO juga ramai, DAP pun ramai, tiba, -tiba Wahizah, ada parti, parti kalian seorang diri, ya ketika itu berada dalam parlimen. Bagaimana dia membina ketahanan? Dia seorang wanita, ya bagaimana dia membina ketahanannya sehingga akhirnya parti ini kembali kuat, ya sampai ke tahap ini. Berapa ramai pemimpin yang keluar, tetapi setiap bulan, ya seperti dilaporkan oleh Setiausaha Agung, ya ramai beribu yang telah menyertai uh, parti keadilan. Seperti mana kaji selidik yang kita lihat yang dikeluarkan oleh uh, Nanyang Sangpa dan juga Akhbar Sina ya, melihat pertutusan uh, rakyat mula uh, meyakini bahawa parti keadilan ini adalah satu parti yang mampu ya, untuk menjadi kerajaan. Atas keyakinan itu, ya, walaupun ia mungkin tidak tepat, satu uh, statistik yang mungkin tidak tepat, tetapi sikit sebanyak ianya memberikan gambaran kepada kita bahawa parti keadaan ini ya ada harapan ya ada harapan untuk kita pertahankan dan ada harapan untuk kita harapkan mentadbir negara kita pada suatu ketika nanti. Cuma kesabaran kita ya ketahanan kita yang akan menentukannya ya. Yang tidak tahan sudah pasti mereka yang ada masalah. Ya. yang tidak tahan adalah sudah pasti mereka yang tidak sabar. Ya untuk mendapatkan jawatan, kuasa, kedudukan, ya, yang tidak sabar melihat uh, apa yang ditawarkan, sogokkan dan sebagainya. Biarkan mereka pergi. Ya, biarkan mereka pergi. Sekurang-kurangnya so, parti kadar ini dapat ya, menghimpunkan pimpinan-pimpinan yang betul-betul mempunyai jati dirinya yang baik. Sebab itu saya mengharapkan supaya kita sama-samalah bantu parti ini. Supaya dapat melahirkan bukan saja ahli, tapi melahirkan pemimpin-pemimpin yang mempunyai jati diri masing-masing. Ya, inilah pentingnya bila kita menantik pemimpin sama ada di peringkat ranting ataupun mereka di cabang, di peringkat negeri maupun di peringkat pusat. Di sinilah pentingnya ya, kita menilai kan seorang pemimpin itu bukan kerana lamanya dalam parti, ya, bukan kerana bukan kerana barunya dalam parti, tetapi nilai ya bagaimana pengorbanannya dan khidmat baktinya, khidmat baktinya selama ini dia dapati. Ini yang patut jadi penilaian kepada kita. Ada orang yang lama dalam parti, akhirnya kianat. Ada orang yang baru dalam parti. Tapi ini, orang baru inilah yang memperkuatkan parti. Ya? Orang baru ini mempunyai jati dirinya yang baik. Sebab itu kita lihat dari semua sudut ya, untuk kita memilih pemimpin ini. Jangan kita terpedaya dengan wang ringgit mereka, tawaran kedudukan mereka. Tetapi lihatlah ya, cara mereka ya, bersama dengan masyarakat bersama dengan ahli-ahli perkhidmatan yang mereka berikan pengorbanan yang mereka berikan kepada parti kesetiaan yang kepada parti ya, ini yang menjadi penilaian kepada diri kita untuk menanti seorang yang untuk menjadi seorang pemimpin ok Ahmadun Amdun Muhammad Nur lawan terang otai dari Kelang Selangor Azman Azman NTSB yang tidak tahan akan jadi kata ha, betul tu Karunisha Geng Taki tu bertuhankan duit. Mereka harap 50k sebulan, dapat 20 bulan dan berbaloi. Mereka bukannya leader tetapi pelacur dan juga nyamun -nya Ha, ni Karun ni ya. Jed Harrison Aa, bersama kita. Okey. itu saja yang saya nak sentuh pada hari ini di atas tajuk ya. Aa, jadi kita sendiri boleh fikirlah ya. Ha, tentang apa yang berlaku bapa ahli al yang keluar ni kita pun tahu sebab apa mereka keluar ya kita pun tahu bagaimana aa, terdesaknya kerajaan yang ada sekarang ini untuk memperkuatkan kedudukan mereka dan seperti mana kita lihat Azmin seolah-olah berbangga bila aa, beberapa orang ahli pikat telah pun bersama mereka dia rasa dah kuat ya kerajaan PN itu dah kuat tetapi kalau betul ya mereka kuat kenapa mereka sampai sekarang tidak berani untuk memanggil sidang parlimen ...karena dia yakin sokongan yang diperolehi dengan cara ugutan, ya, sokongan yang diperolehi dengan cara uh, tekanan ini, ya, belum tentu menjamin mereka uh, di dalam uh, parlimen sekiranya adakan undi, percaya ataupun undi tidak percaya dilakukan dalam parlimen, ya, kalau dilakukan undi tidak percaya kepada Perdana Menteri, uh, dilakukan dalam parlimen apakah mereka yakin orang yang mereka tekan ini, ya yang mereka beli ke mereka tekan ke, ya adakah mereka ini akan menyokong mereka di dalam undi sulit yang lakukan oleh parlimen belum tentu ya mungkin mungkin mereka mungkin yang ditekan itu jadi marah ya akhirnya menolak mereka dalam uh, dalam parlimen sebab itulah dia kalau boleh ya sebelum parlimen di sidang seramai mungkin cuba akan uh, dibeli atau akan cuba dipengaruhi untuk bersama dengan kerajaan PN jadi kita nak ingatkan kepada pimpinan untuk utamanya dalam keadilan dan juga secara umumnya dalam pertarungan supaya berhati-hati ya dan supaya kuatkan semangat ya banyakkan berdoa supaya kita tidak tergugat dengan segala tawaran ya dan, dan juga tekanan tapi semuanya bergantung kepada diri kita sendiri kalau kita berada, kalau kita berada di pihak yang benar kalau kita tidak pernah melakukan sebarang salah laku penyewengan rasuah dan sebagainya tidak ada sebab mengapa kita harus tunduk kepada sebarang tekanan. Tapi kalau kita mudah saja tunduk kepada tekanan, mudah saja merompat, ya, ini memberi gambaran kepada rakyat, bahawa kita ini ada masalah. Dan bagi saya, saya uh, lebih suka sekiranya uh, beberapa lagi pimpinan yang ada masalah ini, lebih ha segera keluar daripada parti, sebelum PRU yang ke-15 akan ke datang. Kita bimbang, sekiranya orang-orang seperti ini masih berada dalam parti, kita akan meletakkan mereka sekali lagi sebagai calon dalam pilihan raya. Jadi ini akan merugikan kita, akan merugikan masyarakat ya, kerana kita meletakkan calon yang tidak bersih sebagai calon. Jadi kalau mereka keluar sebelum PRU, itu adalah satu kebaikan bagi kita kerana secara tak langsung kita dapat membersihkan ya, parti kita dan kita akan menentukan bahawa tempat mereka ya seperti Dr. Xavier Ya, tempat mereka ini akan diganti dengan orang yang lebih baik, orang yang lebih uh, uh, jujur dalam perjuangan dan orang yang lebih mantap ya, dalam perjuangan uh, reformasinya. Ya. Uh, bayangkan kalau beliau tidak keluar, beliau masih berada di tempatnya, sudah pasti beliau akan dicalonkan kembali uh, menjadi wakil rakyat. Dan uh, penyakit uh, rasuah penyelamatan ini tidak dapat kita atasi ya, dengan betul. Sebab itulah uh, lebih baik mereka keluar Supaya kita dapat menggantikan dengan calon-calon uh, yang lebih baik, calon-calon ya, yang telah pun kita uji, mereka yang telah pun kita uh, lihat ya, kebolehan, ya, ketampilan uh, dan juga uh, keikhlasan mereka di dalam parti ini untuk kita angkat menjadi wakil rakyat kita. Insyaallah, ya, kalau kita berusaha dengan betul betul, kalau kita ikhlas dalam perjuangan kita, maka sebenarnya ramai lagi di dalam keadilan ini orang yang betul ikhlas yang berjuang yang mungkin tidak nampak dari mata kita kerana orang ikhlas ni biasanya tidak menunjukkan diri mereka tetapi harus kita cari ya? harus kita kenali pejuang-pejuang lama pejuang-pejuang baru yang ikhlas di dalam perjuangan ini ok cukup sampai sini dulu insyaAllah kalau ada isu-isu uh, lain untuk kita perkatakan kita akan perkatakan di masa-masa yang akan datang ya jadi untuk kali ini cukup sampai di sini dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada teman-teman yang sempat meluangkan masa sampai hampir pukul 1 sekarang ini. Jadi saya mengucapkan terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.